Al-Insan ayat 28. Nahnu khalaqnahum wa syadadna asrohum wa idza syi'na baddalna amsalahum tabdila. Nahnu khalaqnahum, dan kami telah menciptakan mereka. Wa syadadna, dan kami telah kuatkan mereka. Asrohum, persendian-persendian anggota tubuh mereka. Wa idza syi'na, dan jika kami berkehendak. Badalna, kami akan menggantikan mereka. Amsalahum, yang serupa dengan mereka. Tabdila, dengan sebaik-baik pergantian. Kita ulang ya. Nahnu khalaqnahum wa syadadna asrohum wa idza syi wa idza syi nabadna amsalahum tabdila. Sekali lagi, nahnu khalaqnahum wa syadadna asrohum wa idza syi nabadna amsalahum tabdila. Silakan dihafal.